Bertemu kembali, sedikit penyeludupan parti ubat batuk yang dipercayai digunakan untuk memproses pelbagai jenis dadah berjaya ditumpaskan selepas polis menahan dua warga Singapura di sebuah jeti di Masai, Johor pada Selasa lepas. Lelaki berusia 45 dan 50 tahun itu ditahan bersama 5 tong berisi 130 liter parti ubat batuk bernilai RM75,150 dalam operasi khas pasukan polis Marin Wilayah 2. Modus operandi sindiket ini adalah berperanan sebagai transporter di mana mengambil bekalan daripada pembekal dan menghantarnya ke pasaran luar negara. Beliau berkata kesemua tong disembunyikan di tempat menyimpan ikan di dalam bot rekreasi berkenaan dan memaklumkan pihaknya sedang menyiasat bagaimana bekalan parti ubat tersebut didapati. Turut dirampas bot fiber bernilai RM270,000 dan enjin jenama Mercury bernilai RM120,000. Kes disiasat mengikut Seksyen 9-1 Akta Racun 1952 dan Seksyen 30-3 Akta Racun 1952.